kerja. Lepas kali bahan lalu. Kasar kan. Gak bosku. Alhamdulillah rezeki. Ada lagi tau. Masuk bosku. Alhamdulillah. Aku tahu dah ada seekor situ. Jatuh yang lalu. Strike of the day. First strike. So alhamdulillah. Mantap bosku. Strike guys. Alhamdulillah. Ni. Mantap. Tengok. Akrobatik kau. Paling bisa. Lipat sawit ni. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Strike ketiga guys menggunakan electric chicken the Zman. Mantap.
Alhamdulillah. Ane lagi. Kuku aja dua lagi ya. Ujo. Oh, apa loko. Sawit. Ai gini sawit emang. Mama, tolong aku jangan. Tali aku sipu. Ayah, tolong ya. Tali aku sipu. Tu ya. Tali aku sipu atas. Ho, oh, kaso ni. Tali aku sipu atas. Dah, no, onyak lain. Oh, kaso kau. Ho. Oh. Tengok rabuk. Sebab aku kagak nak lari ni. Hai. Hei. Apa dah? Ha? Hei, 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 hei. Sikit yang kena. Boleh lah. Oh. Oh ni adik eh. Lepas sekali bahan lalu. Oh. Baru mudah. Kalau aku, aku kerak sini kerah. Isi jaga ni pun bang. Bang selalu. Balik lagi bang. Dia hidup lah. Baru dah.